Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Selamat sejahtera okay, Pada video kali ini saya akan bawakan beberapa contoh soalan-soalan lepas untuk subjek Engineering Mathematics 2 ok, uh, contoh ini uh, saya akan bawakan insyaAllah ada 4 soalan, untuk soalan-soalan yang lepas ni ok, untuk soalan 1A 1 ni uh, diminta untuk kita menyelesaikan uh, penyertaan ini dalam bentuk yang termudah ok, dalam bentuk yang termudah di mana di sini ada 3 markah untuk soalan ini dan di sini untuk menyelesaikan uh, soalan ini, ini adalah soalan untuk topik uh, index eh? Uh, index and log logarithm okay? tapi ini adalah index ok, daripada sini kita kena kena pasti uh, law of exponent yang manakah yang sesuai untuk digunakan menyelesaikan soalan ini ok, cuba kita tengok yang soalan ini ok, soalan ini uh, yang pertama ni uh, ya yeah, kita akan gunakan yang pertama ni A kuasa M darab A kuasa N sama dengan A kuasa M tambah N di mana di sini kita akan gunakannya nanti ok, tu ada segi perancangan kita untuk menyelesaikan soalan uh, sebegini, ok, di sini ada dalam bentuk pecahan so, yang kedua ni pun akan terlibat, eh. law of exponent ini pun akan terlibat dalam penyelesaian ini nanti ok, cuba kita pergi kepada penyelesaiannya satu demi satu, ok pertama sekali, kita selesaikan yang di bawah ni, ok, di sini ada tanda darab kan, apabila kita selesaikan di bawah, kita akan dapati, apabila darab di sini log eksponen yang pertama ni dia akan jadi uh, power dia akan ditambah okay, dia punya eksponen dia, jadi uh, yang atas ni kita kekalkan dahulu, okay? A kuasa 3 tambah 4N per A kuasa 3N tambah 2, tambah, oleh kerana dia darab dia jadi, tambah okay? tambah ok dalam bracket 4 tolak n 4 tolak n Okay saya tegaskan di sini Okay para pelajar kena letakkan bracket ini ok bracket ni uh, diletakkan untuk langkah berjaga-jaga uh, sekiranya hasil darab uh, nilai yang ada di dalam bracket ni dengan tanda yang di luar bracket ni uh, uh, takut-takut dia mengubah nilai uh, positif ataupun negatif dia ok kalau begini mungkin tidak memberi kesan sangat eh ini tanda, positif di sini. Kalau di sini negatif, ah, dia akan memberi kesan kepada ah, part yang kedua ni. Negatif negatif dia akan jadi positif. Tetapi di sini positif. Positif negatif is uh, negatif. Eh still negatif. So uh, tidak ada masalah lah tetapi untuk keselamatan kita letakkan saja tambah uh, dan bracket ni. Kita selesaikan yang di bawah tu dahulu. Jadi apabila kita selesaikan di bawah ni 3n tambah Okey, tolak 3n ni akan jadi begini kan. Ha, kalau kita buka dia punya bracket dia jadi 3n tambah 2 tambah 4 tolak n. Jadi 3n tolak n dia akan dapat 2n di sini. 2 tambah 4 kita akan dapat 6. Ha, Okey, dah 2 ni. Okey, dah selesai dapat yang denominator dia, kita dah selesaikan. Kita di sini adalah pecahan, kita akan gunakan law of exponent yang kedua ini. Okey, untuk penyelesaiannya. Jadi, Uh, seterusnya kita akan Selesaikan di mana A kuasa 3 tambah 4N Tolak Okey oleh kerana dia pecahan di sini Tolak kan A, M tolak N Jadi tolak Kita buka birik, bracket Ataupun kurungan di sini Okey 2N tambah 6 Okey di sini bracket ni Memainkan peranan yang penting ha, Di sini belum nampak peranan penting bracket ni Kenapa saya katakan begitu Cuba kita perhatikan 3 tambah 4N Tolak 2N ok tolak 2n negatif positif negatif negatif positif dia akan jadi negatif apa akan berlaku okey apa akan berlaku sekiranya kita tak letak bracket ha, apabila kita tak letak bracket dia akan jadi kesilapan yang sebegini begini a uh, kuasa 3 tambah 4 n tolak 2n kita pun tulis di sini kan, tanpa tanpa mendarapkannya Okey, kemungkinan. kemungkinan masalah yang akan berlaku sekiranya tak letak bracket. Kita letak tambah 6. Walhal, di sini, negatif dengan positif akan jadi negatif. Ha? Sepatutnya akan jadi begini. A, 3, tambah 4N. Okey, negatif, positif, negatif, 2N. Negatif, positif, negatif, positif. dia akan jadi tolak 6 sepatutnya. Okey, oleh kerana kita tak letak bracket tadi itu, ha? kemungkinan akan berlaku, berlaku masalah yang pertama ini ha, ni positif di sini negatif sudah pasti dia akan mengubah nilai jawapan tersebut ha, sebab tu saya tegaskan di sini gunakan bracket ni untuk penyelesaian masalah sebegini jadi kita boleh selesaikan kita akan dapat uh, jawapan kita adalah sebegini jadi kita boleh selesaikan jadi A kuasa 3 tolak 6 okay, negatif 3 4N tolak 2N positif 2n. Jadi a kuasa 2n tolak 3. Ini adalah final answer untuk soalan ini. Okey. Okey, langkah-langkah keselamatan di sini ialah penggunaan bracket ataupun kurungan bagi setiap uh, part yang berbeza uh, di dalam soalan yang sebegini. Okey, soalan ni membawa markah 3 markah. Okey. Okey, yang kedua ini, okay. 1A, 2R ni, okey, 1a 2 roman ni ni dalam uh, zat topik uh, logaritm okay. log 5 1 per 25 ok bawah markah 4 di sini untuk penyelesaian ini kita perlu menggunakan law of logarithm ok law of logarithm di dalam uh, peperiksaan akan diberikan formula ini. Okay, so kita kena tahu menggunakan formula ini dalam penyelesaian kita. Okey, kita terus pergi kepada penyelesaian. So kita boleh uh, a dalam bentuk termudah dia kata kan. Okey, kita boleh mudahkan sebegini. log 5 1/5^2. Okey, 25 ni adalah 5^2. Okey, jadi untuk soalan sebegini, uh, kita kena kreatif untuk uh, menuliskan jawapan kita dalam bentuk yang termudah eh dalam uh, dengan melihat nilai-nilai yang diberikan di dalam soalan log 5 log 25 di samping itu kita kena kaitkan dengan law log of logarithm yang ada ini, ok maksudnya di sini, log 5 1 per 5 kuasa 2, ok, ini nanti kita boleh pecahkan uh, sebegini, ok, dia akan jadi log 5, 5 kuasa negatif 2, ok, kita bawa dari atas dia akan jadi negatif, kuasa negatif 2, sebegini, ok, di sini kita perlu menggunakan law of logarithms yang mana? Okey. Hmm. Di sini sudah pasti kita akan menggunakan law of logarithm yang ke-13 ni. Okey. Log A n kuasa P ni. Okey. So kita akan convert dalam bentuk ini. Jadi, okey negatif ni kita bawa uh, negatif 2 ni kita bawa ke hadapan. Jadi negatif 2 log 5 5. Okey, log 5 5 ni apa? Okey. Log 5 5 ni kita kena refer kepada Uh, nombor 8 ni low uh, yang nombor 8 ni log a a equal to 1 jadi di sini a a dia sama kan 5 5 jadi ini adalah 1 jadi negatif 2 darab 1 ok jadi final answer kita adalah negatif 2 ok itu adalah soalan yang kedua 4 markah ok di sini kita kena tahu menggunakan law of logarithms ok yang ada ni untuk kita menyelesaikan masalah ataupun soalan yang diberikan. Okey, yang ke seterusnya, okey yang seterusnya, soalan 1 B. Solve the following equation using a suitable method. Okey, di sini ada uh, penyelesaian uh, soalan berbentuk penyelesaian masalah dan kita kena menggunakan kreativiti uh, kita untuk menyelesaikan masalah begini di samping penggunaan law of exponent yang ada okey yang perlu kita manfaatkan untuk penyelesaian soalan ini soalan ini bernilai 4 markah jadi yang pertama sekali okey law of exponent eh kita saya sering ingatkan kita kena bersahabat dengan formula untuk menyelesaikan masalah-masalah sebegini okey demeana formula ni akan membantu kita uh, menyelesaikan masalah uh, soalan ini. Okey yang pertama kita kena lihat okey di kita punya uh, base di sini base dia adalah 3. Okey index dia adalah uh, ataupun eksponen dia adalah yang pertama ni 2x tolak 1. Yang kedua ni 27. Okey 27 ni kita boleh samakan base eh base yang terkecil di sini adalah 3. Jadi Uh, 27 ni adalah 3 kuasa 3 kan 3 kuasa 3 adalah 27 sebab tu di sini dituliskan 3 kuasa 3 darab dengan uh, eksponen sedia ada ataupun x indeks yang sedia ada 3 tolak x ni ok 3 tolak x ni jadi 3 darab 3 tolak x formula nombor 4 ni a kuasa 0 sama dengan 1 jadi kiri dan kanan ni uh, kita kena samakan dia di sini base dia adalah 3 kan 3 3 Okey, di sini pun kita kena ubah dia jadi base yang sama dengan di sebelah kiri. Eh, left hand side dengan right hand side sama dengan right hand side. Okey, di sini. Jadi di sini adalah sama dengan 300. kosong adalah 1. Okey, kita tukar untuk uh, supaya base yang di sebelah kiri dengan kanan adalah sama. Jadi kita tukarkan sebegini. Okey, di sini kita dah tukar dia dan di sini operasinya tadi adalah darab darab, so uh, low yang pertama ni, ok, low yang pertama ni jadi, darab dia jadi tambah di sini, ok tambah dan bracket, uh, tuliskan bracket ni, ok jadi, 3, uh, 3 kuasa 2x tolak 1, tambah 9 tolak 3x, sama dengan 3 kuasa kosong ok, uh, dan di sini kalau kita, uh, oh ni kita expand dia, jadi uh, 3 kuasa 2x tolak 1, tambah 9 tambah Tolak jadi, tolak, okay, tolak 3X sama dengan 3 kuasa kosong. Saya buat satu persatu supaya jelas dia punya proses kerjanya. Okey, dan step yang berikutnya adalah 3 kuasa 8 tolak X. Okey, di mana kita dapat 8 tolak X tu? 2X tolak 3X adalah negatif X. Negatif 1 tambah 9 adalah 8. Sebab tu kita dapat 3 kuasa 8 tolak X. Sama dengan 3 kuasa kosong. Dan seterusnya... Okey, di sini adalah uh, perkara yang perlu kita fahami dalam kita belajar berkaitan dengan indeks and logaritm. Okey, di sini indeks lah, ataupun eksponen. Eh. Okey, jika A kuasa M sama dengan A kuasa N, jadi dia punya base-nya sama. Jadi, kita boleh buat kesimpulan eksponen ataupun indeks yang ada adalah kita samakan di sebelah kiri dan sebelah kanan sebegini. Jadi, di sini 8x okey ni 3 ni 3 base dia sama kan jadi 8 tolak x sama dengan kosong okey kita boleh buat kesimpulan sebegini okey 8 tolak x sama dengan kosong jadi kita boleh cari nilai x kita sama dengan 8 okey ni adalah final answer untuk soalan 1b 1 roman okey seterusnya untuk soalan 1b 2 roman ni okey log x 8 tambah log x 4 sama dengan 5. Okey, di sini kita masih menggunakan law of uh, sorry kita akan menggunakan law of logarithm untuk menyelesaikan soalan ini. Yang uh, ada kaitan dengan soalan ini adalah uh, nombor 11 ni Okey, no, uh, nombor 11 ni, Okey, kalau tambah dia akan jadi kita boleh darabkan dia. Sebab tu kita darabkan log x 8 darab 4 di sini 8. Di sini 4 jadi 8 darab 4. bersesuaian dengan law of logarithm yang nombor 11 ni. Sama dengan 5. Ok, seterusnya, ok, 8 dan 4 adalah 32, log X 32 sama dengan 5, ok, seterusnya, 32 sama dengan X kuasa 5, 32 sama dengan log X 32, kita convert dalam bentuk ini, 32 sama dengan X kuasa 5, ok, itu adalah kita punya uh, penyelesaian yang berikutnya. Dan kita menggunakan law log of logarithm nombor 14 ni. Ok. nombor 14 ni. Law AN sama dengan X. Jadi, n sama dengan A kuasa X. Uh, sama lah. Ok. Di sini. Jadi, seterusnya. Uh, 32 tu adalah sama dengan 2 kuasa 5. Sama dengan 32. Jadi, 2 kuasa 5 sama dengan X kuasa 5. Ok. Uh, di sini. Hmm nilai indeks ataupun eksponennya sama jadi kita boleh buat kesimpulan x sama dengan 2 jadi base dia adalah sama di kiri dengan sebelah kanan kita samakan jadi kita dapat penyelesaian kita adalah x sama dengan 2 ok ha, kalau kita nak buat double check untuk soalan ini ok ke soalan sebegini dalam operasi matematik yang biasa yang kita lakukan kalau x kosong 5 uh, sama dengan 32 ni adalah sama dengan untuk kita cari X adalah punca kuasa 5 bagi 32 ok dia adalah sama dengan 2 maksudnya jawapan yang kita buat tu dah adalah betul eh untuk kita double check eh ok untuk soalan 1C find the derivative for each of the following function ok di sini kita dah masuk uh, pembezaan ok kalau dalam maths apa engineering mathematics 2 ni ni adalah topik yang kedua eh differentiation okey pembezaan jadi soalan ni adalah y sama dengan 2 tolak 3x kuasa 2 darab x tambah 1 okey kita nak selesaikan bagaimana ni kita akan menggunakan rules yang mana okey dalam differentiation dia ada beberapa rules yang kita boleh pakai ni adalah operasi darab jadi apabila operasi darab kita akan menggunakan product rule Okay. kalau di dalam senarai formula formula tersebut adalah formula nombor 14 di dalam uh, uh, topik ataupun bahagian uh, differentiation ok nombor 14 differentiation eh tengok pada sebenarnya formula ok jadi product rules ok kita akan gunakan rules ni untuk penyelesaiannya jadi kita kena, kena pasti u kita sama dengan 2-3x kuasa 2, 2. ni adalah u kita Lepas tu kita differentiate dia jadi du per dx sama dengan 2 darab 2 tolak 3x darab negatif 3. It's standard power rules kan. Dia ha, standard power rule. Jadi kita kena differentiate nilai yang ada di dalam, di dalam bracket ni. Lepas tu kita dapat negatif 3 di sini. Jadi kita akan dapat negatif 6 darab 2 tolak 3x untuk du dx kita. Okey, V kita adalah x tambah 1. Okey di sini kita kena uh, differentiate dia. Okey maksudnya uh, kita bezakan dia. Jadi kita akan dapat dv dx kita sama dengan 1. Okey. Ha uh, bezakan x dapat 1, bezakan 1 dapat 0. Okey itu adalah uh, penyelesaian untuk v dan dv dx kita. Jadi kita dah ada nilai. Nilai u nilai du dx, nilai v dan nilai dv dx yang kita akan masukkan ke dalam formula ini, formula product rules. Jadi kita dapatlah kita punya nilai dy dx kita, dy dx kita u sama dengan u dv dx tambah v du dx. Kita masukkan saja nilai tersebut, nilai, nilai ini kita masukkan ke dalam formula ini. Jadi sama dengan 2 tolak 3x kuasa 2 darab 1. Okay, dv dx kita adalah 1 dv dx ok ni u kita ni v kita ni du dx jadi kita simplify uh, ataupun factorize kita akan dapat sama dengan 2 tolak 3x darab 2 tolak 3x tambah x tambah 1 tolak 6 ok part ni kita boleh uh, selesaikan jadi kita akan dapat nilainya 2 tolak 3x darab negatif 9x tolak 4 jadi itu adalah final answer untuk soalan 1C 1 Roman ini ok soalan, soalan untuk 1C2 di sini Y sama dengan 3X tolak 2 per X kuasa 2 ok kita akan menggunakan uh, di sini power rule ok power rule kita akan uh, akan gunakan dan juga uh, pembezaan untuk untuk dua fungsi yang berbeza di sini eh fx dengan gx okey maksudnya di sini soalan ni y ni sama dengan kita boleh pecahkan kepada dua bahagian okey 3x per x kuasa 2 denominatornya x kuasa 2 tolak 2 per x kuasa 2 okey sama dengan 3x kuasa negatif 1 tolak 2x kuasa okey tolak 2x kuasa negatif 2 ok ni kita bawa ke atas jadi x kuasa negatif 2 uh, dan selepas itu kita differentiate ok differentiate uh, maksudnya di sini ada dua bahagian yang saya masukkan tadi ni adalah dia punya fx ok ni adalah fungsi yang kedua ataupun gx ok di sini kan fx gx kita differentiate satu demi satu ok yang pertama ni kita differentiate dia ataupun kita bezakan kita akan dapat negatif 1 3x ok power dia negatif 1 tolak 1 ok tolak ok ini kita apabila kita differentiate dia kita bezakan kita akan dapat negatif 2 2x negatif 2 tolak 1 ok dan kita kemas kini jawapan kita kita akan dapat negatif 3 x kuasa negatif 2 tambah 4x kuasa negatif 3 ha, maksudnya ada dua fungsi di sini yang kita selesaikan Eh, maksudnya kita kena differentiate satu demi satu. Okey, uh, soalan yang kedua. Uh, soalan yang kedua ni masih pada topik eh, topik uh, differentiation ataupun pembezaan di mana untuk soalan 2A satu roma ni ni adalah parametric equation. Okey, kita kena selesaikan dengan menggunakan kaedah parametric eh ke parametric ok uh, okay. ini adalah formula kalau adalah selain formula untuk differentiation dia nombor 16 ni ok di mana kita perlihat soal, soal formula dia dy per dx ok bagi, uh, bagi t dia sama dengan dy per dt darab dt per dx ok uh, kena perhatikan betul-betul formula ni ok yang pertama x sama dengan 5i kuasa 3t okay, diberi dalam soalan ni. Jadi kita differentiate dx di dt. Di okay, dx dt sama dengan 15 e kuasa 3t. Ini adalah proses pembezaan uh, eksponen eh exponential function. Okey. Jadi 15 e kuasa 3t. Kan? Okey. Okay. Ingat lagi kan cara nak differentiate dia? Jadi 5i, e 3t, dan kita diperdi t bagi 3t. Diperdi t bagi 3t adalah 3. 3 darab 5, tu kita dapat 15i e kuasa 3t. Itu ha, maksudnya. Dan kita tukar dalam bentuk dt per dx. Kenapa? Untuk kita um, uh, menepati formula untuk parametric equation di mana kita perlukan nilai dt per dx. Apabila kita perlukan nilai tersebut kita tukar kedudukannya dt per dx sama dengan 1 per 15 e kuasa 3 t. Ok, selesai yang part yang pertama tu. Ok, seterusnya kita diberi y. y sama dengan 3t kuasa 2 tolak t. Ok, kita cari dy dt. dy dt dia adalah 6t tolak 1. Ok, differentiate 3t kuasa 2 tolak t, kita dapat 6t tolak 1. Seterusnya kita masukkan ke dalam formula parametric equation kita, untuk kita mencari nilai dy/dx. dy/dx sama dengan dy per dt darab dt per dx. So nilai ini, okay nilai ini dan nilai ini kita masukkan ke dalam formula tersebut. Maka kita dapat nilai dy/dx kita sama dengan 6t tolak 1 darab 1 per 15e kuasa 3t. Kita simplify. Jadi final answer kita adalah 6T tolak 1 per 15 I kuasa 3 T selesai di situ Untuk 4 markah ni Ok Dan seterusnya soalan yang kedua A2 ni Soalan ni adalah soalan implicit differentiation Ok di mana kita diminta, kita diminta untuk mencari dy dx Apabila diberi 4x kuasa 3 tolak cos y sama dengan 7y Okey, ini equation yang diberikan. Okey, empat uh, x kuasa tiga. Okey, ini uh, diberikan kepada kita di dalam soalan. Empat x kuasa tiga telah cos y sama dengan tujuh y. Okey, di sini kita menggunakan uh, power rule. Okey, rule yang biasa ni power rule dan kaedah implicit differentiation. Di mana apabila kita menggunakan proses uh, implicit differentiation ni d per dx bagi fy sama dengan d per dy fy darab dy dx ni penting ok maksudnya kita differentiate y ok dan hasil differentiate y tersebut kita akan darabkan dengan dy dx ha, tu maksud dia ok untuk yang pertama ni 4x kuasa 3 ni kita akan differentiate dia menggunakan power rule biasa okey? yang kedua yang di, di dalam kotak yang warna merah ni yang kita akan gunakan kaedah ini okey? jadi sama dengan okey? differentiate 4x kuasa 3 sama dengan 12x kuasa 2 okay, bezakan cos kita akan dapat negative sin y yang negative sin y negative negative sebab tu di sini adalah positif Okey, hasil ni adalah negatif sin y dan hasilnya kita akan darabkan dengan dy dx. Okey, buat dy jadi hasil differentiate dia adalah negatif sin negatif dengan negatif positif sin y darab dengan dy dx. Okey, menepati uh, formula ini. Jadi sama dengan okey, bezakan 7y. Uh, nak senang faham ni dia umpama kita biasa dengan X kan contohnya kita bezakan 7X kita akan dapat sama dengan 7 betul tak ok maksudnya sama juga kalau bezakan 7Y kita akan dapat 7 oleh kerana dia adalah uh, implicit ok keadaan implicit uh, differentiation ni jadi setiap hasil differentiation untuk fungsi X sorry untuk fungsi Y ni adalah didarabkan dengan dy dx sebab tu jawapan di sini sama dengan 7 dy dx tu maksudnya ok seterusnya dy dx darab sin y tolak 7 ok 7 dy dx ni kita bawa sebelah kiri dia akan jadi negatif 7 kan ok uh, maksudnya factorize kan dengan dy dx ni sama dengan negatif 12x kosong 2 dan seterusnya final answer untuk implicit differentiation soalan ini adalah dy dx kita sebab yeah, dia minta kita cari dy dx eh? dy dx kita sama dengan negatif 12x kuasa 2 per uh, sin y tolak 7 ok, selesai untuk soalan yang bernilai 5 markah implicit differentiation ok, 2b differentiate the following equation maksudnya dia ada beberapa equation diberikan ok, untuk soalan yang kedua ni ok, dia minta untuk kita melakukan proses pembezaan satu demi satu Okay, di sini kita kena faham okay, soalan ni. Uh, dia dalam bentuk tan kan, tangent kan. Maksudnya ni adalah trigon. Uh, trigo. Okay, trigo. Maksudnya kita kena selesaikan uh, pembezaan berbentuk trigonometric function. Okay. Jadi kita akan menggunakan uh, formula yang ke-11. Okay, formula yang ke-11 dalam senarai formula di bahagian differentiation tersebut. Okay, pembezaan bagi tangent. Okay, kita akan dapat uh, second square ni. Okey, maksudnya begitu. Jadi untuk soalan ini, kalau kita bezakan dy dx di dia sama dengan 3 second square. Okey, a kita adalah 3. A kita adalah 3, differential tangent dapat second square dan okey nilai u kita adalah x kuasa 2 tolak 5 dan kita kena differentiate u eh, okay, differentiate ni kita dapat uh, x kuasa 2 tolak 5 ni apabila kita bezakan kita akan dapat 2x sebab tu di sini dapat 2x Okay. Dan uh, final answer kita di y dx sama dengan uh, 6x second square x kuasa 2 tolak 5. Okay. Itu adalah untuk penyelesaian pembezaan berbentuk uh, fungsi trigonometrik. Okay. Ini adalah lun. adalah logarithmic function. Hmm, okay. Kita kena selesaikan dengan uh, kaedah okay. logarithmic. Okay. Kalau di formula tu, formula nombor 6 di bahagian differentiation ok dan uh, y ni ok soalan ni kita pecahkan satu persatu begini supaya kita mudah lihat ataupun nak samakan dengan dia punya formula ni dia ada a e, ada lun u x ini, eh. dia bersamaan juga sama dengan y sama dengan satu persatu lun satu tolak empat x dia sama So just satu per tiga ni kita bawa ke hadapan. Lepas tu baru kita mencari dy dx. Okay, apabila kita cari dy dx bagi lun ni. Jadi a tu kita bawa ke hadapan. Satu per tiga adalah kita punya a. Okay. dan apabila kita bezakan sat, lun satu tolak empat x. Okay. Kita bezakan dia kita akan dapat satu per satu tolak empat x. Darab dengan... Uh, kita kena differentiate apa yang ada dalam bracket ni D per dx bagi 1 tolak 4x, kita akan dapat negatif 4 di sini. Selepas itu kita simplify jawapan kita, kita akan dapat negatif 4 per 3 darab 1 tolak 4x. Okay. Soalan bernilai, 3 markah soalan yang simple yang berkaitan dengan logarithmic function. Ok, seterusnya okay. soalan ini adalah soalan untuk kita mencari stationary point bagi equation yang diberikan ni y sama dengan 1 tambah 12x tolak x kuasa 3 dan seterusnya ok lepas kita dapat stationary point kita diminta untuk menentukan nature of the stationary point maksudnya minimum atau maximum untuk stationary point kita diminta untuk mencari nilai nilai point dia okay, x1 y1 X2 Y2 ha, Lebih kurang macam tu Okey, nilai titik eh, ha, titik pegun ya, yeah. stationary point. Okey, ini adalah uh, equation yang diberikan y sama dengan 1 tambah 12x tolak x kuasa 3. Pertama sekali kita differentiate dia, apabila kita differentiate ataupun dy dx sama dengan 12 tolak 3x kuasa 2. Okey, differentiate ni kita dapat nilai ini. Okey. Dan kita samakan nilainya dengan kosong. Okey, 12 tolak 3x kuasa 2 sama dengan kosong. Okey, sama dengan kosong. Seterusnya, x eh, okay. x kita, okey, daripada sini, kita akan dapat nilai x kita adalah plus minus 2. Okey, positif negatif 2. Okey, tu part yang pertama kita dah selesaikan. Dan kita mencari nilai stationary point. Okey, di sini kita kena lihat stationary point kita. Yang pertama apabila x sama dengan 2. Okey, ni positif negatif kan? Okey, yang pertama apabila x sama dengan 2, kita masukkan nilai 2 di dalam equation ini. Hmm, ni. Okey, ni asal ni. Equation 1 ni 2 kan. Okey, masukkan dalam 2 ni. Masuk dalam 2. Okey, sama dengan y sama dengan kita masukkan nilai x sama dengan 2 jadi kita dapat nilai Y kita adalah 17. Maksudnya stationary point kita yang pertama adalah 2, 17. Ok. Di sini apabila X sama dengan positif 2. Ok. Seterusnya apabila X sama dengan negatif 2. Sama juga caranya kita masukkan dalam equation yang pertama ni. Jadi Y kita adalah sama dengan negatif 15. Maka stationary point kita yang kedua adalah negatif 2, negatif 15. Ok. Maksudnya kita dah ada dua stationary point ni. Yang pertama, yang kedua. Okey, dan seterusnya untuk mencari nilai ataupun tentukan nature of the stationary point, kita kena buat second order differentiation. Okey, untuk jawapan di sini. Ni first order, jawapan first order. Okey. Apabila kita lakukan second order, kita akan dapat negative 6x. Okay, negative 6x ni. Okey, seterusnya, sama juga apabila x sama dengan 2 kita masukkan sama dengan 2 kita akan dapat nilai d2y dx2 kita sama dengan negatif 6 darab 2 sama dengan negatif 12 negatif 12 ni adalah kurang daripada kosong apabila dikurang daripada kurang daripada kosong maka point untuk 2 17 ni adalah maksimum ok apabila dikurang maksimum ok tip yang saya selalu kongsikan dengan pelajar untuk mudahkan faham Contohnya negatif 12 ni, negatif ni umpama kita berhutang, kan berhutang. Dan nilai kosong. Okey. Kalau berhutang ni kita senyum ke kita sedih? Kan? Kalau berhutang maksudnya kita sedih. Kalau sedih ni adalah begini. Maksudnya graf ni dia akan bentuk seperti bukit ni, maksimum. So sebab tu dipanggil maksimum. Okey, maksimum. Dia ada titik maksimum dia adalah di atas. Okey berada di atas di puncak ni ok tu yang pertama dan apabila x sama dengan negatif 2 ok kita masukkan pada nilai d2y dx 2 tu kita akan dapat 12 12 sama dengan lebih besar daripada kosong maka titik 2 negatif 2 negatif 15 ni adalah minimum nah, lebih besar daripada kosong maksudnya kita senyum Ah, uh, okay. nilai besar kita suka so kita gembira lah ok, yang tadi ni ok, negatif 12 ni kita uh, kurang daripada kosong kita sedih ok, kita sedih nah, sedih tu, dia kalau kita buat emoji tu, ha, dia begitulah. lah okay. ok, yang kedua ni hmm, dia besar daripada kosong kita senyum, so nilai dia adalah minimum ok, graf dia minimum, point ni point negatif 2, negatif 15 ni berada di di dasar ni di bahagian minimum uh, curve ini okay, di bahagian minimum curve ini okey itu maksud dia okey selesai untuk soalan oh, 10 markah eh soalan untuk soalan 2c ni adalah 10 markah soalan yang ketiga a ni hmm so untuk soalan ketiga kita dah masuk kepada integration okey integration ni adalah kameran solve the following integrals Okey, yang pertama diberikan kepada kita hmm, kameran bagi 6x kos 2 tambah 2x tambah 3, Okey, soalan ni 3 markah je, Okey, maksudnya di sini, kita kena integrate 1 demi 1, ada berapa part ni, 1, 2 3, ada 3, jadi apabila kita integrate 1 demi 1 Okay, di dalam senarai formula dia ada pada bahagian integration formula formula yang bersesuaian yang kita akan gunakan untuk menyelesaikan masalah ini. Jadi apabila kita uh, integrate 6x02 kita akan dapat 2x03 x02 tambah 3x tambah c. Oleh kerana ni adalah indefinite integrals jadi tambah c ni tambah c ni kita kena tuliskan. Okey kena tuliskan. Okey kaedah asas untuk integration adalah formula nombor 2 dalam integration ni. Ha ni formula ni. Okey, AX N tambah 1 per N tambah 1. sebab tu di sini, okey, kalau uh, begini eh. Jadi kalau integration yang part yang pertama ni, saya tunjuk yang, yang pertama ni. Jadi 6 X uh, N tambah 1. N dia adalah 2 kan. Jadi 2 tambah 1 per dengan 2 tambah 1 sama dengan 6x cos 3 per 3 kalau kita simplify 3, 1, 3, 2 sebab tu di sini dapat 2 x kuasa 3 ha, ni pun sama ok, keadaannya ok, begitu ok, 3 markah eh? dapat jawapan ni 3 markah eh? kalau tak tulis tambah C ni tolak 1 markah dapatlah 2 markah ok, untuk yang kedua ni uh, kameran bagi 4 sin uh, 4x dx ok, 3 markah juga Okay, kami ada signing uh, formula nombor 8. Okay sama dengan negatif 4 cos 4x per 4 tambah C. Okey, pertama ni. Okey, gunakan tengok dia punya formula. Jadi, apabila kita kamikan ini, maksudnya negatif 4 cos 4x. Okey, 4x. Lepas itu, kita differentiate 4x ni. Sebab tu kita dapat 4 di sini ok, nampak di situ negatif ni daripada mana? kita daripada formula kita ni, ok untuk uh, kameran bagi sign, pertama adalah negatif A, A kita adalah 4, ok, negatif A cos U, U kita adalah 4X, jadi cos 4X dan uh, per uh, differentiate untuk uh, kita punya nilai U ni, uh, U kita uh, U kita adalah 4X tadi kita Bezakan 4X kita dapat 4 ini, sebab tu dia jadi begini Jadi di sini kita boleh simplify Simplify yang mana Yang A, e. ok, untuk U ni Tidak boleh kita simplifykan dengan nilai Yang ada pada denominator ni Jadi 4 1, 4, 1, jadi negatif 1 Cos 4X tambah C final kita. Jadi final answer kita adalah Negatif cos 4X tambah C, ok Uh, integration of uh, trigonometric function ok ok soalan yang ketiga ok 3A3 ni eh, kambilan bagi 4 per 3X tolak 6 DX uh, soalan dia simple, 3 markah hmm, ok apa yang perlu kita lakukan jadi, di sini adalah sama dengan 4, ok ni adalah, aa uh, soalan berbentuk yang melibatkan di mana final answer kita adalah loon ataupun logarithmic function. Jadi formula nombor 6 ni. Jadi A kita adalah sama dengan 4 LUN 3x tolak 6 per dengan 3. Per dengan 3 ni kita punya nilai pembezaan bagi 3x tolak 6 sama dengan 3. Okay. Kita bezakan 3x tolak 6 sama kita dapat 3. 3. So, Nilai penyelesaian kita adalah 4 lun 3x 6/3 per 3 tambah c. Okey, itu soalan nombor 3. So, soalan nombor 4 berkaitan dengan exponential function, integration of exponential function. Mestinya so, kita kena rujuk uh, formula nombor 7. Okey, formula nombor 7. Okey. apabila kita integrate ya. Yeah, Okey, pertama 5e kuasa 1 per 2 X X per 2 ni sama dengan 1 per 2 X sama je okay. ni untuk saya mudahkan penerangan eh, moga-moga lah jadi 1 per 2 X per dengan ok kita kena differentiate ok differentiate Uh, maksudnya D per DX bagi X per 2 ok, okay bezakan ni kita akan dapat dia umpama, uh, kalau ni mungkin tak nampak sangat eh. uh, dia adalah lebih kurang macam ni. D per DX bagi 1 per 2 X. Ha, uh, kan? Okay, kalau kita differentiate 1 per 2 X ni, kita akan dapat 1 per 2. Okay, per 1 per 2 di sini. Jadi, answer kita adalah ha, uh, so, kita nikan dengan ha, uh, selesaikan dengan 5 yang di atas ni, kita akan dapat 10 E kuasa 1 per 2 X tambah C. Oleh kerana dia indefinite integral, tambah C ok kita tulis tu adalah 2 markah simple eh simple maksudnya kena faham dari segi penggunaan ataupun penyelesaian dengan menggunakan uh, kameran bagi exponent eh fungsi exponent exponential function ok 3A3 dah selesai sorry 3A3 3A4 eh 3A4 Okey, untuk soalan nombor 3B. Okey, 3B ni kita bagi satu persatu soalannya. 3B ni adalah okey, di sini dia dah definite integral. Badan nilai apa dengan lower limit ni? 2 hingga 3. Ada dia punya limit, eh. Ada had dia. Bagi a uh, kamera bagi 5 per x dx, okey. Dalam limit 2 hingga 3 ni. Okey, kita akan menggunakan formula mana eh? Okey, model nombor 5 ni. Okey, formula nombor 5. Okey, untuk limit atas had atas tolak dengan had bawah. Alright. Jadi, penyelesaian kita adalah bezakan, sorry, uh, kan 5 per x kita akan dapat 5 lun x dia umpama begini. Okey, kami 1 per uh, sorry. Kami ran 5 okey dia informal 5 ni, kita boleh bawa ke depan 5 kameran bagi 1 per x, ok dx, kameran bagi 1 per x ni sama dengan lun x, jadi sebab tu kita dapat 5 lun x ok, limit dia 2 hingga 3 maksudnya kita kena buat begini sama dengan 5 darab lun 3 tolak lun 2, ok ya, tekan calculator kita ok, final answer kita adalah 2 0275 okay, eh, Untuk yang kedua okay, Kameran bagi 3i e kuasa 3x Tolak i e kuasa 5x Per 2i e kuasa 2x dx Dalam limit kita 0 hingga 1 okay, Untuk soalan ni kita kena pecahkan satu per satu eh, Mana kita boleh simplify Ini kita simplify Apabila kita simplify kita akan dapat i e kuasa 3x Per 2 dx eh? Maksudnya 2x ni kita ke atas ni kita jadi tolak kan 5x tolak 2x sama dengan 3x nah ha, tu maksud dia nah, sebab tu kita dapat nilai E kuasa 3x per 2 dx ok dan kita selesaikan uh, ni exponential function ok selesaikan kita integrate kita akan dapat 3 E kuasa 3x per 3 tolak 1 per 2 E kuasa 3x per 3 ok limit kita 0 1 ok, dan uh, kita simplify di sini, kita akan dapat ni pun kita simplify, kita dapat e kuasa 3x 1 per 2 darab 3 ni dapat uh, e kuasa 3x per 6 limitnya 0 hingga 1, masukkan limit di sini ok, ni masukkan limit dia, dan kita akan dapati ok, masukkan nilai 1, 1, tolak, ok, masukkan kosong, masukkan kosong Nah, kita tekan calculator kita, kita akan dapat final answer kita adalah 15.9046. Okey, simple ya eh? untuk 6, 6 markah. Okey, untuk yang ketiga ni, ini adalah hmm, ni apa ya? Ada dua part eh, ada dua part di sini. x kuasa 2 sin x kuasa 3 dx ok ok maksudnya kita kena buat Uh, ataupun selesaikan dengan menggunakan integration of substitution ok ini formulanya dan di sini kita kena kena pasti karakteristik uh, of U ok hmm. dalam banyak-banyak ni satu ada lima uh, yang disenaraikan di sini so uh, manakah priority yang kita ingin ambil sebagai uh, U ok uh, untuk soalan ni ok yang pertama ni bukan Okey dia bukan under, under root okey yang kedua ni the exponent of exponential function function dia bukan logarithm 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 pun bukan uh, the term in the denominator bukan the term inside a trigonometric function okey yang ni the term inside in trigonometric function okey maksudnya the term inside maksudnya x kuasa 3. Maksudnya x kuasa 3 ni kita punya u nanti. Okey. Okey. Okey, u kita sama dengan x kuasa 3 du dx kita sama dengan 3x kuasa 2. Okey. Dan kita nanti kita perlukan dx. dx sama dengan du per 3x kuasa 2. Maksudnya tukar kedudukan ni. Okey, ni tukar kedudukan. Okey. Dan uh, maka Kameran bagi X kuasa 2 sin X kuasa 3 di X sama dengan kameran X kuasa 2 sin U di U per 3 X kuasa 2. Ok, itu maksudnya. Maksudnya di sini kita boleh simplify X kuasa 2, X kuasa 2. Jadi, maka sama dengan apabila kita kamerkan sin U di U. Okay, di sini apabila kita dah simplify tadi, dia akan jadi kameran bagi sin U di U. Okey, apabila kami bagi sin u di you ni, kita akan dapat nilai 1. Okey, di sini ada 3 kan. Hmm, ada 3 eh. Okey, 3 ni kita buat ke depan. 1/3 ah uh, kami run send di you. Jadi kita akan dapat uh, jawapan kita adalah 1/3 Okey, kami sin kita akan dapat kita akan dapat negative cos, okey negative cos u tambah c. Dan final answer kita kena ubah u ni kepada nilai X kuasa 3 ini semula jadi final answer adalah sama dengan negatif 1 per 3 cos X kuasa 3 tambah C Okey. di sini untuk uh, untuk integration of uh, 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 untuk integration by substitution kena berhati-hati dalam pemilihan U kita Okey di sini ada sedikit panduan pemilihan U uh, karakteristik of U di sini okey untuk memudahkan kita menyelesaikan soalan sebegini Soalan yang keempat okay, untuk past question yang saya ingin bawakan ni adalah soalan yang terakhir. Okay, untuk soalan 4A1 Roman ni, uh, soalan berbentuk partial fraction. Okay, di mana kita diminta untuk menentukan kamiran bagi 2 per X tambah 4 Darab X tambah 6 di X. Okey, soalan bernilai 6 markah. Dan di sini kita kena pastikan. Okey, kena pastikan partial fraction jenis apa ni? Okey, di sini ada sedikit panduan. Di mana kalau kita lihat panduan ni, dia adalah, di mana denominator dia adalah linear factor. Kan, linear factor. X tambah 4, X tambah 6, linear. Okey, maka kita akan menyelesaikan dengan menggunakan kaedah denominator with linear factor ni. Okey. Haa... Uh, 2 per X tambah 4 darab X tambah 6 sama dengan A per X tambah 4 tambah B per X tambah 6. Okey, kita convert dalam bentuk ni Kan? In, dalam bentuk ini lah. Okey. Dan uh, di sini, uh, ini saya buat satu-satu untuk mudahkan penerangan. Jadi X tambah 4 darab X tambah 6 ni kita akan darabkan dengan A dan kita akan darabkan dengan B secara bersilang. Okey. dan apabila didaratkan sebegitu, kita akan dapat 2 sama dengan A darah X tambah 4 darah X tambah 6 per X tambah 4 tambah B X tambah 4 darah X tambah 6 per X tambah 6 di sini kita boleh simplify X tambah 4 X tambah 4 Okey, simplify dia di sini X tambah 6 ni X tambah 6 jadi kita akan dapat 2 sama dengan X tambah A 2 sama dengan A darah X tambah 6 tambah B daripada X tambah 4 ok seterusnya kita apabila X sama dengan negatif 6 ok ni X tambah 6 ni kita samakan dengan kosong jadi X sama dengan negatif 6 ok di sini negatif 6 dan apabila X sama dengan negatif 6 kita masukkan ke dalam uh, equation ok saya buat ni sebagai equation 1 equation 2 Okey, kita masuk ke dalam equation yang kedua, X sama dengan negatif 6, kita akan dapat nilai B, nilai B kita adalah negatif 1. Okey, saya permudahkan di situ, ataupun saya ringkaskan di situ. Dan apabila X sama dengan negatif 4, okey, X ni, ni X tambah 4 sama dengan kosong, jadi X kita sama dengan negatif 4. Dan masukkan X sama dengan negatif 4 ke dalam 2 ni, ke dalam equation ni, kita akan dapat nilai A kita adalah sama dengan 1. Kita dapat nilai B, kita dapat nilai A, Daripada situ kita masukkan semula ke dalam uh, formula ini sama dengan okey. Proses uh, integration ni sama dengan kameran bagi 1 per X tambah 4. 1 ni apa? Ni adalah nilai A kita. Nilai A kita tadi. Tolak. Okey. Satu. Nilai B kita adalah negatif satu. Sebab tu di sini saya terus tulis tolak satu nilai B. B kita negatif kan okay. Formula kita adalah di sini positif Sepatutnya positif darab negatif Sebab tu saya tuliskan di sini negatif okey Dan hasil integration tersebut sama dengan ln X tambah 4 adalah Lun X tambah 6 tambah C okey Kita tulis C di sini Sebab uh, ini adalah indefinite integral kan okey Ini adalah final answer untuk soalan 4A e 1 Rho. 4A2 ni ok 4A2 ok dia beri Y sama dengan X kuasa 2 tambah 6 find the area ok area under the graph ok hmm. bonded by the curve Y exists ok the line Y equal to 12 and Y equal to 16 ok dia beri di sini ada dua garisan di situ apa yang perlu kita lakukan adalah untuk mengenal pasti formula mana yang kita akan gunakan. ok area under curve. Di sini ada formula yang pertama dengan formula yang kedua. Formula ni biasa diberikan di dalam soalan. Kena kena pasti formula yang mana yang kita akan gunakan. Okey. Uh, formula yang kita kena pasti, kita lihat pada soalan. Di sini adalah soalan y axis kan. bounded uh, bounded by the curve Okay, Y exist. Okay, apabila Y exist, kita akan gunakan AY. Okay, AY ni. Jadi, kameran A hingga B bagi X, di Y. Okay. Okay, so, uh, seterusnya, equation yang diberikan adalah Y sama dengan X kuasa 2 tambah 6. Oleh kerana kita nak menggunakan dia di sini, X ni, nilai X ni, sebab tu kita convertkan di sini. Kita cari nilai X sama dengan berapa. Di sini, daripada equation ni, kita jadikan dia x kuasa 2 kita bawa ni kita tukar tempat eh kiri dan kanan ni kita akan dapat y tolak 6 tadi kan untuk dapat nilai x sama dengan punca kuasa 2 y tolak 6 sebab tu kita dapat di sini y tolak 6 kuasa 1 per 2 ni eh, punca kuasa sama dengan 1 per 2 ni lah sama ni okay, ni ni sama ok tu Uh, cuman uh, bagaimana dia jadi begitu jadi x sama dengan uh, y tolak 6 puasa 1 per 2 ok uh, lepas tu kita cari nilai area eh. a kita adalah uh, limit kita adalah 12 16 eh. 12 hingga 16 x d y x d y. maksudnya x d y kita adalah ini ni ok jadi uh, kameran bagi y tolak 6 kuasa 1 per 2 dy di sini kan so limit dia 12 16 kita kena selesaikan kamera tersebut apabila kita selesaikan kita akan dapat y tolak 6 kuasa 3 per 2 ok per 3 per 2 ok ni kamera eh? basic basic eh? basic uh, integration eh? limit kita 6, uh, 12 16 hmm. kita simplify lagi jadi kita akan dapat 2 y tolak 6 kuasa 3 per 2 per 3 Eh? Okay. ok, kita keluarkan 2 per 3 ni ke hadapan, begini jadi tinggal lah, y tolak 6 kuasa 3 per 2 senang, kita nak masukkan nilai limit ni nanti ok, selepas itu baru kita masukkan limit, 1 uh, per 1 di sini, uh, kita gantikan nilai y ni dengan 16, dan yang di sini kita gantikan dengan 12, ok dan, um, jawapan di sini adalah 31.623 tolak 14.697 dan hasil tolak ni nanti kita akan daratkan dengan 2/3 jadi begini 2/3 hasil tolak ni adalah 16.926 dan kita daratkan dengan 2/3 maka area kita adalah 11.284 unit uh, persegi ok itu adalah final answer untuk soalan nombor 4 ini Okey, soalan nombor 4 A2. Okey. 6 markah. Okey, uh, okay by using integration by part, calculate. Okey, di sini dia minta kita selesaikan integration by part. okay, integra integration by part dia ada sama ada kita menggunakan formula ataupun menggunakan DI method. Okey untuk yang pertama ni saya akan tunjukkan peng, menggunakan formula. Okey formulanya adalah okey kameran UDV ni sama dengan UV tolak kameran video. Ni adalah uh, IBP. Okey formula IBP, integration by part. Okey. So di sini kita kena, kena kena pasti U dan kena kena kena, kena pasti U lah. Okey yang kita yang kita yang akronim yang mudah untuk kita ingatkan ialah ia I D ok, edit, jadi uh, di sini dia, dia ada algebraic function, dia ada uh, logarithmic function logarithmic algebraic, so u kita adalah uh, ln x, uh, sebab tu u kita sama dengan ln x di sini, Okay, lepas tu du dx kita, okay, apabila kita differentiate uh, ln x, kita akan dapat 1 per x dan uh, du sama dengan 1 per x dx, ok, nilai ni kita akan gunakan di sini nanti kan sebab, sebab, di sini ada du kan okey kita dah ada du di sini okey dan kita ada u okey dan secara automatik 1.x kuasa 2 ataupun x kuasa negatif 2 tu adalah kita punya dv Okey, kami akan dv, kita akan dapat v, kami akan 1 per x kosa 2, di x ni kita akan dapat negatif 1 per x, ok, negatif 1 per x, ok, kalau kita kamiran ni kamiran x kuasa negatif 2 ha lebih mudah untuk kita selesaikan ya eh. X dan eh. kamilkan ni kita akan dapat uh, sama dengan apa x kuasa negatif 2 tambah 1 per negatif 2 tambah 1 sebab tu kita akan dapat x kuasa negatif 1 per negatif 1 uh, sebab tu sama dengan uh, apa negatif 1 kan so negatif 1 per x ok x kuasa 1 okay. bawa ke bawah kan ha, lepas tu kita dapat ini nilai ni ok dan seterusnya kita masukkan uh, formula ke dalam formula yang kita akan gunakan v ni kan v ada 3 nilai ni 1 2 3 ok masukkan ke dalam formula IBP Okey, u kita adalah dun x, v kita adalah negatif 1 per x, tolak kameran, negatif 1 per x, kita punya v, darab uh, du, du kita adalah 1 per x di x, ni lah, 1 per x di x ni. Okey, dan kita selesaikan satu per satu, so, uh, si darab ni adalah negatif 1 per x, dun x, okey, tolak, okey, tolak, okey, 1 per x eh? negatif 1 per x darat 1 per x kita akan dapat negatif 1 per x kuasa 2 dx ok dan kita selesaikan jadi uh, negatif 1 per x dan x tolak ok kita bawa lagi tolak ok hasil kamera ni adalah uh, ok tolak ok kamera kan 1 per x kuasa 2 adalah negatif 1 per x nah, dia sama dengan ni tadi kan uh, kamera kan 1 per x kuasa 2 Ha? Huh? Di sini pun kebetulannya sama ya, kami satu per x kuasa adalah negatif. Okay, negatif, negatif, darat negatif, darat negatif, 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 positif, positif, negatif, jadi negatif. Sebab tu final answer, bukan final answer eh, masih lagi sebab kita tak masukkan limit lagi. Okay, limit ni kita tak selesaikan lagi. Ya, dia kategori definite integral. Okay, untuk part ini, penyelesaiannya adalah negatif 1 per x, dun x, ni masih sama, uh, tolak 1 per x kan step yang berikutnya baru kita akan masukkan nilai apa dengan lower limit ke dalam uh, jawapan ini okey? Uh, dan kita masukkan sebegini masukkan nilai apa limit upper limit pada nilai x ni dan ni adalah lower limit itu 2 pada nilai x uh, dan kita selesaikan satu persatu jadi ya ini kalau kita selesaikan kita akan dapat negatif 0.597 eh, berhati-hati eh tekan kalkulator tu penggunaan bracket dan sebagainya berhati-hati buat satu persatu ok tolak ok ni tolak ok nilai ni ok bila kita tekan calculator kita akan dapat negatif 0.847 ok nilai positif negatif sangat sensitif dia akan beri kesan kepada jawapan akhir kita so kena berhati-hati dan di sini cuba kita perhatikan ni negatif kan ok di sini negatif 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 di sini akan jadi positif nanti ha, Kalau kita tidak berhati-hati Maka kita akan lakukan kesilapan Hanya kerana nilai positif atau negatif ini So, kena berhati-hati Jadi, kita selesaikan Dan final answer kita adalah Sama dengan 0.25 Positif Okey, Itu soalan nombor 4 Satu Roman yang bernilai 6 markah Okey, yang seterusnya soalan yang terakhir, ha, soalan yang terakhir, 4B2, 4B2. Okey, integration by part sekali lagi. Tapi yang ini saya akan tunjukkan dengan menggunakan kaedah uh, DI method. Okey, DI method. Okey, di sini ada algebraic function, di sini ada trigonometric function. Okey. Kalau kita perhatikan ld ni ekonomi Eldad jadi kita jumpa mana dulu A dengan T ni jumpa A dulu jadi untuk nilai yang pertama yang kita ambil nanti adalah nilai X kuasa 4 ok untuk uh, untuk the I method kita akan menggunakan table ni tutup ok table ni saya akan gunakan untuk penerangan ok U uh, di method eh yang saya katakan di i method eh you differentiate dv integrate maksudnya di sini ada nilai d nilai d maksudnya apa proses differentiation differentiation perlu dilakukan di sini i di sini adalah proses integration maksudnya dia kena integrate sebab tu dipanggil di method okey di method ada panggil sebagai ada yang panggil sebagai table method table method eh Okey, penentuan uh, apakah nilai yang berada di uh, di kolom D dan kolom I ni uh, dia bergantung kepada um, equation kita ni dan kita menggunakan uh, acronym ELIT tadi ni. ELIT. Okey, ni adalah algebraic function, ni adalah trig trigonometric function. Jadi kita jumpa algebraic dulu maka pada bahagian uh, kolom ini, kolom D ni, uh, U differentiate ni kita akan letakkan x kuasa 4. X kosong 4 Okey, U differentiate Maksudnya kita kena differentiate Okey, apabila Di sini pada bahagian Ataupun pada kolom differentiation ni Adalah algebraic function So kita kena differentiate Sehingga complete di Maksudnya sehingga kosong So bezakan X kosong 4 Dapat 4 X kosong 3 Bezakan Dapat 12 X kosong 2 Bezakan lagi Dapat 24 X Bezakan lagi Kita akan dapat 24 X bezakan 24 dapat kosong. Kita akan berhenti sehingga nilainya adalah kosong. Pada kolom I ni, kolom integration ni nanti pun kita, akan integrate sehingga sehingga mana proses differentiation tersebut berhenti. Maksudnya sampai sini lah. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Sehingga row yang nombor 6. Row 6, R6. Okay, R6. Okey cos x kita letak, kita letakkan pada column uh, integration kolom i so kita melakukan proses integration ya okay. integrate cos x kita akan dapat sin x integrate sin x dapat negatif cos x seterusnya kita integrate lagi kita akan dapat negatif sin x integrate negatif sin x dapat cos x integrate cos x kita akan dapat sin x okey kita berhenti di situ. Okey, seterusnya mm sign ni kita pada bahagian sign ni kita akan letakkan tanda positif negatif positif negatif secara berselang-seli. Okey, sehingga row yang nombor 6 ni. Aa, maksudnya positif negatif positif negatif positif negatif. Dia ada tujuannya. Dan di sini nanti proses aa, penaraban secara bersilang ke bawah. Okey, ah begitu prosesnya maksudnya untuk penyelesaian begini penyelesaian ini kena berhati-hati kena ingat okey uh, dia mengikut susunan begini maksudnya yang ini rehat eh cos x ni tidak terlibat so prosesnya ikut ni tambah darab dengan x4 okey dan dia ke bawah Ikut ikutlah panah tu okey ni adalah hasil tambah yang pertama sorry hasil darab yang pertama yang perlu kita tuliskan dalam jawapan Lepas tu dia ikuti dengan yang kedua ni negatif darab 4x kuasa 3. tengok ada panah dia ke bawah darab dengan negatif cos x. Okey, dia akan darab begitu. Itu adalah laluan pendaraban dia. Dia ke bawah sampailah ke uh, row yang ke-6. Row yang ke-6. Okey. Kita eh, saya tuliskan juga. Supaya nampak. Okey, saya tukar warna sikit tambah ni dikandalkan dengan 12x kuasa 2 ke bawah ni ok dan seterusnya ni okay, negatif darab 24x darab dengan cos x dia uh, dia kena ke bawah ok dan yang terakhir ni adalah positif darab 24 darab dengan sin x ok sampai situ. Maksudnya hasil darab nanti ada berapa ni? 1 2 3 4 5. Maksudnya jawapan kita nanti ada 5 5 empat eh 5 part 6 termasuk tambah C. Ha? Di hujung nanti kena tambah C. Okey. Kita darabkan positif darab x kuasa darab sin x. Okey. Uh, lepas tu diikuti negatif darab 4x kos 3 darab negatif kos x dan seterusnya. Uh, di sini adalah senarai jawapan kita sebenarnya. Dan akhirnya, apabila kita darabkan sebegitu, kita akan dapat jawapan sebegini. Okey, kameran x kos 4, x, sorry, kameran x kos 4 kos x dx sama dengan, okey, ni yang pertama yang saya sebutkan tadi tu. Ni yang pertama, Okey, ni yang kedua. Ni yang ketiga. Ni yang keempat. Ni yang kelima. Tambah C. tambah C ni. Tambah C. tu yang saya masukkan tadi tu. Jadi, uh, ni hasil darabnya. Positif. Eh? Okay. Kalau ikutkan ni, sign dia adalah positif. Ha, uh, positif saya tak tak letak. Okey, sebenarnya positif. Positif X kuasa 4 darab sin X. Ha. Lepas tu baru dia darab dengan negatif. Sebab tu di sini negatif. Dan seterusnya. Ikut ni. 1, 2, 3, 4, 5. Okey. Dan akhirnya kita kena selesaikan dan jawapan akhir kita adalah sebegini. Jadi, apabila kita selesaikan, kita akan dapat sama dengan hasil kameran, kameran ini adalah X04 sin X tambah okay, negatif, negatif kan? Negatif dengan negatif ni sebab tu di sini tambah. Tambah 4X03 cos x okey tambah darab negatif, jadi tolak di sini ok, 12 tolak 12, x kuasa 2 sin x okey di sini tolak ha, tolak 24, x cos x tambah 24 sin x tambah c ha, dia agak panjang jawapannya kalau kita selesaikan dengan menggunakan keadaan formula hmm, jawapannya adalah sangat panjang eh sangat panjang oleh sebab itu Uh, untuk soalan ini digunakan kaedah DI method ni. Eh okay, begitulah. Eh ada 4 soalan uh, past question yang saya bawakan untuk uh, engineering mathematics 2 ini uh, sebagai uh, rujukan, sebagai persediaan untuk uh, peperiksaan akhir ataupun penilaian-penilaian uh, yang berkaitan. Okey.